Saya dapatkan Rocky pada tangan saya dan saya akan letakkan. Okey? Okey. Mana ya? Man. Sedap. Mari. Abang nak cakap yang memang sedap. Oh, dia memang sedap. Tahu tak tipu. Dia memang sedap. Rasa apa? Kawan, subscribe kat channel ya. Lihat ni ya. Okay. Dia nak buka je tu. Mana? Ya, nak buka. Abang,